everyone. I'm so excited for your final collection. I know it's Hari Raya, but please do well. Jangan terlebih sangat makan rendang tu. Kerja siap tau. So, jangan lupa semua baju Melayu. Okay? Yeah. Okay, good. Alamak, aku kena pergi library lah, guys. Aku kena gerak dulu lah, guys. Ciao. Ciao. Bye. Laju-laju nak pergi mana ni? Sampai tak tengok depan. Oh, saya nak pergi library sekejap. Saya nak hantar buku. Awak nak pergi kelas ke? Haa, ada kelas lagi. Anyways, I nak pergi kelas dulu. Hati-hati balik kampung, eh? Bye. Bye. Aileen! Ya? Okey, cepatlah datang rumah ayat saya. Ayatnya saya macam sedap tau. Okey. Thanks for inviting. Bye. Ini malam itu rumah kita kasih sapu. Hin, macam? Ha? Mangka? Eh, apa pasal? Eh, sekejap ah. Di, wena dah. Ini kan kecil punya suka gak? Apa lalu? Suka gak? Kecil ya. Malah lu. Puyau, puyau. Wah, puyau, dengar, puyau. Gila. Di, kayu kecil, lu bikin pukul orang. Tadi cakap puyau. Ini puan. Eh, puanlah. Hei, Yoran. Assalamualaikum, Nek. Amir dah balik. Waalaikumsalam. Cucu nenek dah balik. Amir dah makan? Ah, nenek, buka puasa ke? Astaghfirullahaladzim. Nenek pun lupa. Nenek tak puasa, eh? Nenek puasa tau. Taklah, Amin gurau je. Amin sebenarnya rindu sangat kat nenek. Nenek pun rindu sangat kat Amin. Amin ni mesti penat kan naik bas tadi? Penat. Jom kita naik atas. Kita rehat-rehat dan siap-siap untuk buka puasa kejap lagi. Okey, Nenek. Amin nak dulu, Nenek. Okey, jom. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Ni nenek nak tanya, Amir dah beli baju raya ke belum? Baju raya? Kalau belum, besok kita pergi bazar, kita beli baju. Tak perlu lah, Nek. Sampai sekarang mana dia pakai baju Melayu je. Zaman sekarang dah moden, Nek. Tapi hari raya pertama kita kan pakai baju tradisional. Sekarang zaman dah moden lah, Nek. Mana dia orang pakai baju Melayu lagi, Nek? Dengan bersamping semua. Sekarang ramai orang beli dekat dunia bumi je, Nek. Nenek tak sukalah baju daripada dunia bumi tu. Potongan dia tu terlalu moden. Dia bukan tradisi kita. Lah, cuma Nenek fikir moden sikit. Okey lah kita pakai baju tu. Potong sayur. Masak lontong besok pagi. Fuh, sedapnya. Nek, ni okey tak? Amir pergi naik atas, kemas katil, ambil cadar dalam almari. Lepas tu, ambil baju atuk, masukkan dalam kotak. Nenek nak sedekahkan ke orang. Ni baju Melayu Atuk kan? Ya Allah, ada lagi baju Melayu ni Atuk simpan. Ingatkan baju ni yang hilang dulu. Amin ingat lagi arwah Atuk pakai baju Melayu ni. Pas itu raya pertama Amin dengan Atuk dan Nenek.
tanpa ibu dan ayah. Atuk tempah sama kala dengan Amir. Atuk nampak segak masa tu. Atuk kamu tu suka pakai baju tradisional Melayu. Kalau dipakai, ada je ceritanya. Ya ke, Nek? Amir rindu sangat dekat Atuk. Ya. Arwah Atuk kamu, banyak cerita dia tentang tradisi baju Melayu ni. Sekarang sudah hilang di zaman dengan baju-baju fashion yang moden. Cuba Nenek cerita dekat Amir apa yang arwah Atuk cerita kat Nenek dulu. Ni bau apa, Nek? Macam ada bau pelik lah, Nek. Nenek bakar kuih tadi kat dapur. Cuba Amir pergi tengok kan sekejap. Nenek, tadi kan Nenek ada nak cerita kat Amir pasal baju Melayu tu kan? Cuba Nenek cerita kat Amir. Amir tengok baju Melayu ni. Amir tahu tak baju Melayu ada 3 poket? Tak tahu, Nek. Kenapa? Dulu, Atuk selalu pesan. Kenapa baju Melayu ada 3 poket? Itu simbol kearifan orang Melayu dahulu. Mereka bijak. Sampai buat baju pun ingat agama. Tapi kita diajar sejarah bahawa orang dulu kala lekeh, tak reti. Padahal dulu empayar besar di Asia ini Kota Melaka. Sebab tu ada 3 poket. Lambang bekal tauhid, fiqh dan tasawuf. Maknanya setiap orang Melayu Islam dalam hidupnya mesti ada 3 bekal. Poket pertama di belah kiri atas. Kenapa kiri? Sebab kiri ada apa? Kiri ada jantung. Atau dalam bahasa Arab panggil kolbun, hati. Jadi tauhid itu duduk di hati. Poket pertama adalah ilmu tauhid. Lepas tu, Nek, butang pula. Mesti butang pun ada maksud tersendiri kan, Nek? Ya. 5 butang ni melambangkan rukun Islam. Dan Amir tahu tak apa fungsi samping dalam baju Melayu? Samping? Samping tu lambang menjaga aurat, maruah dan syahwat. Kalau samping tu dipakai atas lutut, maknanya orang tu belum kahwin, masih bujang. Kalau dipakai kat bawah lutut, maknanya orang tu dah kahwin. Jadi Amir, kalau nak cari jodoh cepat, kalau pakai baju Melayu, mesti pakai samping atas lutut. Lagi satu, kalau baju Melayu butang satu, itu menandakan Allah Yang Maha Esa. Nek, Amir tak tahu betapa banyaknya sejarah pasal baju Melayu ni, Nek. Itu Nenek baru cerita sedikit aja. Kalau arwah Atuk kamu masih ada, sampai besok raya pun tak habis lagi. Amir rasa macam Amir baru betul-betul kenal tentang baju Melayu ni. So, kiranya baju Melayu ni macam sebuah kitab lah, Nek. Nenek harap apa yang Nenek dah ceritakan ni akan tersemat di hati Amir. Okey? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu Akbar. Allahu Akbar, walillahi alhamd. Assalamualaikum and good evening everyone. Welcome to MSU Malay Culture Fashion Show. We are about to begin, so everyone please take a seat and enjoy the show.
gentlemen, this is our final piece for the Nusantara menswear collection, and our designer is... Yang hilang bukanlah bererti lenyap. Adakalanya, ia merupakan permulaan untuk kembali ditemui. Dalam setiap tradisi yang pudar, terselit hikmah dan pengajaran yang menanti untuk dikongsi. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Minal Aidin wal Faizin. Sebenarnya, Ma, dalam banyak-banyak benda kau boleh curi, payung merah ni juga kau nak curi. Apa guna payung merah ni? Biarlah. Cantik apa? Apalah lu. Engkau pun sama juga. Mana baju raya kau? Itulah. Baju aku kena curi. Kerja kita asyik mencuri je. Itulah. Baju sendiri pula kena curi. Sampai bila kita nak buat kerja macam ni?